Review kelapa sawit bercabang 5. Ini pasukan yang untuk mendatangi hari ini. Satu batang 5 cabang. 1 2 3 sama yang ini 4. Ada yang di dalamnya lagi, pucuknya lagi. Baik, sekian review video hari ini. Letaknya di kawasan Bang. Ini kodak deh, tengok kodak deh. Dah tua kodak. Hantar kodak lah sini. Inilah perjalanan ke air terjun 7 Bidadari. Yang ini jalan menuju ke Kawah Biru. Yuk. Asri guys.
Wabarakatuh.